Nabi Musa AS diturunkan di dalam kaum Bani Israel. Pada suatu hari, Fir'aun bermimpi. Yang mana tafsir mimpi itu ialah akan lahir seorang bayi daripada kaum Bani Israel yang akan menjatuhkan kepimpinan dia, Fir'aun ini. Jadi, Fir'aun pun mengutuskan perintah untuk bunuh semua bayi lelaki Bani Israel dekat seluruh wilayah dia. Jadi, mak Nabi Musa masa tu takdirnya melahirkan Nabi Musa AS. Jadi Nabi Musa ketika itu nak disembunyikan. Kalau tak sembunyi nanti kena bunuh dengan orang Fir'aun. Jadi Mak dia meletakkan Nabi Musa dalam bakul. Kemudian bakul ni diletakkan di atas sungai. Yang sungai Nil. Kemudian ni daripada sungai itu jalanlah Nabi Musa selamatlah. Tak kena carilah dengan orang-orang Fir'aun. Entah macam mana gayanya, takdirnya isteri Fir'aun yang dapat bakul tu. Ha, bila jumpa bakul tu, tengok-tengok eh, ada seorang bayi. Dan isteri Nabi Fir'aun kata uh, nak bela lah. Nak bela so, bayi ni sampai besar. Jadi Fir'aun pun uh, dengan kita tak sangkanya bersetuju untuk bayi itu dibesarkan di dalam istana Fir'aun. Sebagai anak angkat Fir'aun sendiri. Macam mana pula Fir'aun boleh setuju? Ini mengikut ceritanya Bila Fir'aun memberikan Dua pilihan kepada bayi Musa ni Antara Buah-buahan Atau api Jadi, kalau dia pilih buah-buahan Maksudnya dia ni anak yang pandai Maksudnya kalau anak ni pandai, kena bunuh Kalau dia ambil api Maksudnya dia tak memberi apa-apa masalah Pada kerajaan Fir'aun lah masa itu. tu Itu-itu pandangan Fir'aun jadi dengan kuasa Allah, Musa pun mencapai api itu dan kemudian masukkan ke dalam mulutnya. Ha, kemudian isteri Fir'aun cepat-cepatlah, tep uh, tepislah kan api itu daripada mulut mulut Musa. Dan mengikut riwayatnya, itulah antara kisah permulaan uh, kenapa Musa adalah orang yang uh, pelat. Ha, itu setengah riwayat mengatakan begitulah apa pun kisahnya selepas Nabi Musa dewasa, Nabi Musa diangkat sebagai nabi dan rasul untuk menyampaikan dakwah, untuk menyampaikan uh, risalah Allah lah. Jadi bila Nabi Musa dah besar, Firaun ini sifat dia menganggap dia nabi, dia menyuruh semua orang, -orang. dia menyembah dia. Semua orang orang Firaun, orang-orang Mesir perlu menyembah dia. Jadi Nabi Musa uh, stood up lah dan kata, eh, "Kita kena sembah Allah lah dan uh, kembali kepada Allah dan sebagainya." sebagaimana utusan-utusan uh, yang diberikan oleh rasul-rasul sebelum ini. Tapi dakwah-dakwah itu tidak diendahkanlah. Sampai satu ketika uh, Firaun mengajak untuk uh, beradu lah lebih kurang. Uh, Firaun pun mengumpulkan ahli-ahli sihir dia yang terkenal uh, untuk melawan dengan uh, Musa alaihissalam. Ahli-ahli sihir ini pun uh, mencampakkan uh, ada yang campak tali, ada yang campak benang, ada yang campak tongkat dan sebagainya yang mana kemudian benang tali tongkat apa semua tu semua menjadi ular menjadi ular yang banyak yang mana kemudian Nabi Musa kalau nak lawan dengan ular ini Okay sebenarnya ular ni tak wujud ular ni cuma bayangan sebab ni sihir jadi sebenarnya dia tak berubah pun jadi bila Nabi Musa campak tongkat tongkatnya dan tongkatnya berubah jadi ular tongkat tu betul-betul berubah jadi ular yang mana orang, -orang yang sihir ni semua dia tengok ish ini betul-betul ular ni. Sebab yang dia punya tu ...hayalan saja, sihir saja. Tapi Nabi Musa punya betul-betul jadi ular. Jadi selepas uh, ular Nabi Musa mengalahkan ular-ular -ula yang lain, ular Nabi Musa ni ular yang besar eh. Semua ahli sihir ini bertaubat dan uh, beriman dengan Tuhan uh, Nabi Musa iaitu Allah. Uh, dan selepas itu Uh, dia, uh, semua ahli, ahli sihir ini dihukum bunuh oleh Fir'aun Jadi antara juga kisah Nabi Musa ini Ialah Nabi Musa uh, berkahwin dengan anak Nabi Shu'aib AS uh, Ketika ini, uh, selepas Nabi Musa keluar daripada Mesir Dan sebelum kembali berdakwah dengan uh, Fir'aun Dia sempat mengahwini anak Nabi Shu'aib AS Nabi Musa juga adalah Nabi yang diturunkan kitab Iaitu kitab Taurat Aa, kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa. Aa, tetapi aa, kisah ini mungkin saya akan ceritakan ketika saya nak buat podcast tentang Nabi Harun lah. Aa. Jadi sehinggalah kisah yang mana berlaku penghijrahan bila Nabi Musa mengumpulkan umat-umatnya yang kebanyakannya daripada Bani Israel yang beriman untuk aa, lari daripada dikejar oleh Fir'aun. Aa, sebab apa? Sebab Fir'aun dah istihar kejar Nabi Musa dan umat-umat dia. Kejar sampai bunuh lah maksudnya. Bila dapat tu bunuh. Jadi Nabi Musa pun lari. Uh, dan menggunakan tongkatnya. Ini mujizat lah. Eh. Bila Nabi Musa ketuk saja laut. Uh, laut merah. itu. You know? Laut merah itu terbelah dua. Dan kemudiannya Nabi Musa melalui laut itu bersama umat-umatnya. Uh, yang mana uh, ada riwayat yang mengatakan ketika ikut ikan-ikan yang berada di kawasan itu juga terbelah dua dan ketika laut itu bersambung ikan itu sambung kembali Ah, ha, sampai macam itulah jadi bila umat-umat Nabi Musa ni dah melepasi laut itu orang-orang Fir'aun ini baru je terkejar-kejar dekat dalam laut tu ha, bersama-sama Fir'aun terkejar-kejar dalam tu tak sempat nak kejar tiba-tiba laut itu bersambung kembali tenggelamlah Nabi uh, Firaun bersama orang-orangnya dan Firaun pun sempat kata aku beriman dengan Tuhan Nabi Musa tetapi ketika itu nyawa dia dah sampai kerongkong Nabi Musa AS adalah Nabi yang sangat penting kerana ia merupakan Nabi yang diterima oleh Yahudi dan Kristian juga. Jadi bila kita berinteraksi dengan kisah-kisah ini, ada kalanya kisah-kisah Nabi Musa ini dicampur dengan Israel. Ya. Jadi perlu kita berhati-hatilah. Well love window.